Tuan, sebab tu kalau rasa tak tenang datang majlis ilmu. Tapi kalau duduk majlis ilmu tak tenang, memang hati dah gelap terus, lagi teruk. Sebab tu tuan-tuan, yang pertama nak lembutkan hati. Bila lembut hati, senang, air mata mengalir. Pertama, majlis ilmu. Yang kedua, selalu tengok ziarah orang yang sakit. Pergi tengok orang yang sakit tuan, kita akan rasa, ya Allah, dia ni sakit dah. Kan? Satu hari aku pula. Ha, rasa kena isapan. Ha, tengok orang sakit. Sebab tu bila tengok orang sakit, ni mulut kita ni, cakap apa? Bagi motivasi. Pakcik, insyaAllah sihat. Saya dah tengok dah orang-orang yang selalu sakit macam ni, insyaAllah sihat. Ha, tu cara dia, bermotivasi. Jangan tengok-tengok. Pakcik, dua hari lagi ya pakcik. Ha. Bermotivasi, kita tengok tu datang perasaan, ya Allah, aku pun akan sakit juga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana lihadha wa ma kunna linahtadiya lawla an hadanallah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله لا نبي بعده خاتم النبوة صلوات الله وسلامه عليهم وعليهم أجمعين أما بعد. Yang saya kasihi pengacara majlis, yang berusaha Tuan Imam, Ahli Jawatan Kuasa Masjid Bandar Baru Sungai Buloh, tuan-tuan sidang hadirin yang dikasihi dan dirahmati Allah. Saya ingat Sungai Buloh ini kali kedua saya datang sini. Tahun lepas sekali, tahun ni sekali. Alhamdulillah. Kalau panggil kali kedua tu, dia orang suka lah tu. Kalau tak panggil tu, tak suka lah. Jadi tuan-tuan, Allah sebut dalam Quran, dalam suratul Ibrahim, ayat yang ketujuh. Allah kata apa? Wa iz ta'adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la syadid. Sadaqallahu al-aliyul azim. Dan tatkala memberitahu kami, yakni Allah, kepada mereka, apabila mereka bersyukur, nescaya kami akan tambah nikmat. Allah akan tambah nikmat. Dan apabila mereka itu kufur, yakni engkar apa yang Allah beri, nescaya azabku sangatlah pedih. Tuan-tuan tengok ayat ini, dia bagi tahu kepada kita, apa yang Allah bagi kat kita, kita kena bersyukur. Apa maksud dia syukur? Apa yang diberi, kita kena bagi balik. Bagi balik tanda kita syukur kepada Allah. Allah bagi kita otak, kita gunakan otak itu untuk kebaikan diri kita, semata-mata tanda syukur kepada Allah. Allah bagi kita otak, kita gunakan otak ini dengan nikmat yang Tuhan bagi untuk berfikir tentang kebesaran Allah, untuk melihat, untuk berfikir bagaimana Allah menjadikan manusia dan apa yang Allah jadikan dalam dunia ini. Itu tanda kita syukur. Allah bagi kita mata. Bagaimana mata kita tanda syukur? Tuan-tuan, mata kita ini, kata dalam hadis Nabi, saya lupa matan dia, empat perkara. Kalau kita tengok dapat pahala. Tanda syukur ni kita tengok benda yang bagus, tuan-tuan, dapat pahala. Pertama, kita tengok lautan. Tengok lautan. Kita pergi tepi pantai, tengok lautan, kita akan terfikir, ya Allah, lautan ni nampak macam tak ada penghujung. Macam itulah tuan-tuan padang mahsyar. Kita tengok lautan dapat pahala. Lagi apa? Mata kita tanda syukur. Kita tengok Al-Quran. Tengok Al-Quran dapat pahala tuan-tuan walaupun tak baca. Tengok aja, ambil tengok, dapat pahala. Itu kelebihan dia. Itu tanda kita syukur mata kita. Yang ketiga ialah tanda syukur mata ini kita tengok ibu dan ayah kita. Kita tengok ibu dan ayah kita tuan-tuan dapat pahala. Pergi pagi-pagi tengok muka mak ayah dapat pahala. Ha, tanpa kita cakap apa-apa pun, tengok dapat pahala. Satu lagi yang terakhir, apabila kita tengok Kaabah dapat pahala. Dalam hadis kata, siapa yang tengok Kaabah dapat 20 pahala. Ha, tu kelebihan dia tu. Ni sekarang ni orang dah tolak dah pergi menunaikan haji. Saya akan bertolak, insyaAllah tuan-tuan tolong doa, 26 hari bulan. Saya bawa jamaah 30 orang. Sebab apa tuan-tuan? Duk pergi selalu dah. Kalau pergi ke Europe, pergi sekali lepas tu tak nak pergi lah tuan-tuan. Tapi Mekah ni pergi banyak kali dah. Nak pergi lagi. Sebab apa tuan-tuan? Sebab kelebihan dia pergi tengok Kaabah tu 20 pahala. Tanpa perlu kita semayang lagi, tengok aja. Sebab tu tuan-tuan, bila semayang depan Kaabah, kita sunat tengok Kaabah.
Allahu Akbar, tengok Kaabah. Dapat pahala. Ha, kalau semayang di Masjid Bandar Baru Sungai Buloh, jangan tengok Kaabah. Tengok tempat sujud. Ha, depan Kaabah. Sebab tengok Kaabah dapat pahala. Sebab tu ada orang yang pergi, tuan-tuan, pertama kali pergi ke Mekah. Dia tengok-tengok Kaabah ya, nak cerita tak reti. Kecuali orang yang pernah pergi ya. Tengok-tengok, sedih, hasa hati. Dan mata ni tuan-tuan hebat tak hebat? Nabi kata bila tengok Kaabah, ia beku, menangislah. Fa in lam tabku fatabaku, tak boleh paksa. Tengok Kaabah kita menangis, tak boleh paksa, air mata yang mengalir secara paksa, kata Nabi, padam api neraka kita. Tengok aja, menangis kita, padam api neraka kita. Kenapa ada orang tengok Kaabah dia tak boleh menangis? Kerana hati dia keras. Hati dia keras. Bagaimana nak lembutkan hati? Di antaranya pertama, kena datang program ilmu. Ni tuan-tuan hari ni tengok, kita dah habis dah Syawal. Alhamdulillah lepas Syawal ramai lagi. Saya nak tanya betul-betul lah, siapa yang memang ahli qaryah Bandar Baru Sungai Buloh? Memang dia orang sini. Cuba angkat tangan tengok. Siapa orang luar? Orang luar. Orang luar. Orang luar ramai lagi. Orang Sungai Buloh mati habis lah tuan-tuan. Kebanyakan orang luar tuan-tuan. Orang Bandar Baru Sungai Buloh pergi mana? Oh, tak ada kesan tuan-tuan ni. Lepas daripada Ramadan ni kan. Sepatutnya dia orang paling ramai lagi. Sebab ini masjid dia orang. Kan? Sebab tu tuan-tuan yang dikasih dan rahmati Allah, nak lembutkan hati macam mana? Datang majlis ta'lim. Majlis ta'lim kena datang selalu. Sebab tu kata Imam Ghazali, apabila manusia ni tak hadir program ilmu, majlis ta'lim, dalam masa 2 minggu ya. Satu titik hitam. Tak dengar kuliah, tak dengar ceramah, 2 minggu ya. Hati kita jadi gelap. Tuan-tuan, sebab tu kalau rasa tak tenang ya, datang majlis ilmu. Tapi kalau duduk majlis ilmu tak tenang, memang hati dah gelap terus, lagi teruk. Sebab tu tuan-tuan, yang pertama nak lembutkan hati. Bila lembut hati, senang air mata mengalir. Pertama majlis ilmu. Yang kedua, selalu tengok ziarah orang yang sakit. Pergi tengok orang yang sakit tuan, kita akan rasa, ya Allah, dia ni sakit dah. Kan? Satu hari aku pula. Ha, rasa keinsafan. Ha, tengok orang sakit. Sebab tu bila tengok orang sakit, ni mulut kita ni cakap apa? Bagi motivasi. Pakcik, insyaAllah sihat. Saya dah tengok dah orang-orang yang selalu sakit macam ni, insyaAllah sihat. Ha, tu cara dia bermotivasi. Jangan tengok-tengok, pakcik, 2 hari lagi ya pakcik. Ha. Ha, bermotivasi. Kita tengok tu datang perasaan, ya Allah, aku pun akan sakit juga. Yang ketiga apa? Selalu ziarah orang yang mati. Ha, orang yang mati tuan-tuan selalu ziarah. Orang sakit dah ziarah. Orang yang mati pun kena ziarah. Bila ziarah orang yang mati tuan-tuan, kita akan rasa, ya Allah, dia dah mati. Aku umur sama dengan dia. Saya umur tuan-tuan 49. 49 tahun. Tahun lepas buat reunion dalam Syawal. Alhamdulillah 6 orang dah meninggal. Maksudnya 36 tinggal 30. Tahun ni buat reunion, seorang lagi meninggal. Maksudnya 29. Tahun lepas saya jadi pengerusi, saya tanya, alhamdulillah, mana lagi 6 orang tak datang? Saya kata, mana Faridah tak nampak? Loh, saya tak tahu kah? Kenapa? Faridah kena leukemia. Ya Allah, meninggal. Zuri. Loh, ustaz tak tahu kah? Zuri kencing manis, potong paha, betis. Lepas tu potong dekat paha. Lepas tu tak boleh potong lah ustaz, dia pun mati. Saya kata, mana Syamil? Loh, ustaz, Syamil bawa motor ustaz, jatuh dekat simpang kepala batas, pecah kepala dia. Seorang lagi, nama Rahimah. Rahimah mana? Mah mana? Mah ustaz tak tahu kah? Dia kena kanser payudara. Seorang lagi, saya pun jumpa nama seorang lagi, dia kata seorang lagi kena stroke. Seorang lagi ustaz, tengah-tengah tidur ustaz, esok isteri kejut, meninggal. Ni yang terbaru ni, dalam Syawal, seorang perempuan, saya pun lupa namanya, Fauziah tak silap, kena stroke dah 3 tahun, kami pun tak tahu tuan-tuan. Tak tahu sebab apa, dia tak datang masa tahun lepas tu, kita ingat dia okey. Rupanya dia kena stroke, tahun ni dah meninggal. Maksud dah 7 orang. Daripada 36 tinggal 29. Kita ziarah orang yang mati tuan-tuan, akan rasa keinsafan, aku juga nak mati. Lagi apa, satu lagi tuan-tuan, kita ziarah kubur akan lembut hati. Selalu ziarah kubur. Ada orang tak bagi ziarah kubur tuan-tuan, hari raya tak bagi. Ziarahlah bang, sebab orang Melayu ni masa itulah nak balik ke kampung. Kan, tak ada masa lain lah, masa tu nak, masa itulah nak pergi ziarah kubur. Pergi ziarah, jaga adab dia. Bila pergi ziarah, apa perlu kita buat? Bagi salam,
Assalamu alaikum ya ahlal diyar darul qaumin mu'minin insyaallah wa inni bikum lahiqun, bagi salam. Kalau tak tahu sangat, assalamu alaikum ya ahlal diyar. Setengah ulama kata tak boleh sebut ya ahli kubur, sebab kita kena khususkan mereka, macam kita ni tak masuk. Jadi macam mana? Assalamu alaikum ya ahlal diyar darul qaumin mu'minin insyaallah wa inni bikum lahiqun. Assalamualaikum kepada ahli perkampungan, sesungguhnya kami juga akan mensuli kamu, kita pun akan ikut juga. Bila masuk macam mana? Orang lelaki dah jaga aurat dia. Kalau boleh, kata ulama, tuan-tuan, mayat macam ni kita buat macam mana? Jangan hadap kiblat, kita duduk bertentang dengan mayat. Mayat kepala macam ni kan, jadi kita duduk bertentang macam kita bercakap dengan mayat. Bismillahirrahmanirrahim, ya Allah, ya Tuhanku, inilah bapakku, ya Allah, berada di bawah ini, ampun dosa dia, ya Allah. Dan doa. Sebab apa? Idza mata ibnu Adam, bila mati anak Adam, in qata'a. Kalau kita mengaji bahasa Arab, qata'a ni potong terus, tak ada sambung dah. Qata'a, qata'a ni potong, qata'a. Bila terpotong terus, idza mata ibnu Adam in qata'a amalu ila salas, terpotong amalan kecuali tiga. Di antara apa? Waladun salihun yada'ulah. Pertama, ilmu yang manfaat. Yang kedua, sedekah jariah. Yang ketiga, waladun. Cuba kita tengok istilah bahasa Arab. Dia sebut waladun. Waladun ialah anak lelaki ke perempuan? Lelaki. Kalau perempuan, dia sebut bintun. Maka dia sebut waladun. Maksudnya, anak lelaki. Sebab tu anak lelaki doa banyak-banyak untuk mak dan ayah kita. Kita ziarah kubur, tuan-tuan, akan rasa, tuan-tuan, ya Allah, aku pun akan masuk dalam. Sebab tu Saidina Uthman, ketika dia lalu kat kubur, dia pingsan. Orang angkat dia balik, maka ditanya, wahai Amir Mukminin, kenapa kamu lalu kat kubur, kamu menangis dan pingsan? Apa kata Sayyidina Uthman? Sayyidina Uthman, aku duduk dalam perut mak, aku duduk dengan mak. Apa buat pun aku bersama dengan mak. Aku lahir ke dunia, aku bersama dengan kamu semua. Tapi aku mati, dia kata, aku seorang-seorang. Aku mati, aku seorang-seorang. Menangis Sayyidina Uthman. Tentu kita ziarah kubur, bukan rasa, ya Allah, tuan-tuan, aku akan masuk dalam tu. Sempit, tuan-tuan. Sebab tuan-tuan kena ingat, bila masuk saja, tuan-tuan akan rasa, ini dalam kitab sebut, Sakaratul Maut, dia sebut, apabila masuk saja, pertama dia akan rasa himpitan kubur. Semua orang akan rasa. Sahabat tanya, ya Rasulullah, ada tak kita tak akan rasa? Kalau dia kata kamu tak rasa, Sa'ad bin Mu'az akan rasa. Tapi Sa'ad bin Mu'az, dia ni mati syahid, tuan-tuan, dia masuk, dia kena juga. Kena ting, himpitan kubur. Yang tu menggerunkan kita, tuan-tuan. Sebab tu, tuan-tuan, bagaimana kita nak jauh himpitan kubur ni, nanti saya akan cerita. Sebab tu ziarah kubur akan lembutkan hati. Bila lembut hati, senang menangis. Ya Allah, aku nak mati, ya Allah, lembut hati kita. Bila senang menangis, air mata yang mengalir secara paksa padam api neraka kita. Tu tanda syukur. Mata yang syukur ni, tuan-tuan, duduk, ya Allah, banyak dosaku, ya Allah, senang menangis. Orang perempuan senang, orang lelaki susah menangis. Tapi kalau boleh menangis, mereka hebat. Orang perempuan senang tengok gambar Hindustan pun menangis lah. Ya. Orang lelaki, saya baca kutubah atas ni, buat nada sayu ni, menangis orang. Tapi ada lelaki tak menangis. Kalau menangis pun, dia buat-buat tengok atas. Yang penting air mata jangan jatuh. Hinguih masuk dalam mulut lah, tuan-tuan. Orang lelaki susah. Tapi kalau dia boleh menangis, hati dah lembut. Tuan-tuan. Sebab tu, tuan-tuan yang dikasihi dan dirahmati Allah, mata kita hebat ni, tuan-tuan, bila kita boleh menangis, itu tanda kita syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Telinga kita ni mendengar, apa tanda syukur kepada Allah? Bila kita boleh dengar kuliah, tuan-tuan duduk hari ni dengar, duduk dalam majlis ilmu, tuan-tuan dapat pahala. Sebab tu dalam majlis ilmu ni hati tenang, betul tak? Tuan-tuan duduk di rumah tak tenang, tuan-tuan duduk majlis ilmu, tuan-tuan boleh lena, tu dia tenang. Duduk jadi ustaz tu derakah, hoi, lena juga. Tenangnya, tuan-tuan. Itu hebatnya, tuan-tuan. Orang yang hebat, telinga ni tanda syukur bila dia boleh dengar kuliah. Dengar ceramah. Saya nak ceramah tak panjang, tuan-tuan. Sampai pukul 12 ya. Tuan-tuan boleh tunggu? Boleh tak? Tuan-tuan boleh tunggu, tuan-tuan tunggu. Aku nak balik. Aku pun tak mau tunggu, tuan-tuan. Ni, orang yang boleh dengar kuliah, dengar ceramah, maka bila dengar, dia akan masuk dalam hati, bang. Tapi ada orang dengar masuk sini, keluar sini. Sebab hati dah keras. Kita masuk ni, bila dengar majlis ilmu, dia anda apa? Dengar azan. Sebab tu Nabi suruh, tuan-tuan, sebelum nak sembahyang azan. Sebab azan ni, tuan-tuan, iblis tak boleh dengar. Bila dengar, selagi mana laungan azan tu sebut, Allah,
Allahu akbar, Allahu akbar. Selagi dengar abor, iblis dia akan lari. Lari dia. Sebab tu kalau boleh tuan-tuan, kalau dah azan dah, kita sunat iqamah. Qamat. Allahu akbar, Allahu akbar. Sebab apa tuan-tuan? Bila dengar tu laungan iqamat ataupun azan, iblis ni akan lari. Tapi ada orang tak boleh dengar azan. Allahu akbar, Allahu akbar. Tarikkan selimut lagi. Dia keturunan iblis. Iblis ni tuan-tuan, dengar azan lari dia. Tapi kalau kita dengar azan lari, kita adik-beradik lah. Ni dengar ni. Dengar azan tuan-tuan. Dengar orang baca Fatihah. Dengar Quran. Dengar Quran tu tuan-tuan. Tanda kita syukur ada Tuhan bagi telinga. Dengar kuliah, dengar khutbah, dengar apa? Sebab tu Allah sebut dalam Quran. Wa idza tutla alayya ayatuna walla mustakbiran ka'an lam yasma'ha ka'anna fi uzunihi waqra fabashshirhu bi'adzabin alim. Apabila dibaca kepada mereka ayat Allah. Masa mana dibaca ayat Allah? Diberi ceramah, diberi kuliah. Wa idza tutla alayya ayat walla, mereka akan berpaling. Ada orang ni tak boleh dengar tuan-tuan. Bila dengar kuliah terus dia bangun. Siapa tu? Ustaz Abdul Khairi. Bangun terus. Dia tak boleh tuan-tuan. Wallah mustakbiran. Kenapa dia berpaling? Kenapa dia tak nak dengar? Mustakbiran. Sombong. Sombong tu datang dari mana? Berhati bang. Wallah mustakbiran. Ka'alam yasmaha. Seperti mana ni? Tertinggal tersumat. Bukan tersumat. Hati tersumat. Ka'alam yasmaha. Tak mau dengar. Kana fi uzunai waqra. Sebab apa? Telinga ni macam ada benda yang tersumat. Fabashshirhu bi'adzabin alim. Orang macam ni kena bagi tahu tentang azab yang pedih. Sebab tu tuan-tuan, orang yang boleh dengar kuliah, dengar ceramah, hati dia hebat. Tapi ada orang tak boleh. Sebab tu tuan-tuan, selalulah dengar kuliah. Selalulah kalau tak boleh dengar kuliah pun, dengar Al-Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Dia dengar. Oh, dia duduk belakang tu. Imam baca. Dia hati dia sedap Pak Imam. Ar-Rahmanur Rahim. Dia duduk belakang. Sedap Pak Imam. Tapi ada orang panjangnya Pak Imam. Baca panjang-panjang. Orang nak pergi kerja. Saya cerita tuan-tuan lah. Cerita dalam YouTube selalu. Ramadan tuan-tuan. Saya datang 2 minggu duduk di Selangor. Satu hari saya pergi satu masjid, tak payah sebutlah. Sampai-sampai tu diorang tengok-tengok Ustaz Abdullah Khairi. Terus imam tu tarik diri terus. Ustaz, saya tahu dah misi saya kena jadi imam. Rupanya hari tu tuan-tuan pagi Jumaat. Kita pun ustaz. Sekejap lah saya nak sembahyang sunat subuh dulu. Saya pun sembahyang, dah habis sembahyang. Ustaz, sila ustaz. Jadi imam pagi subuh tuan-tuan. Jadi kita pun pagi subuh selalu orang sujud sejadah. Rupanya masjid tu tak pernah buat. Sebab orang kalut nak pergi kerja. Saya pun naiklah. Bila naik mesti nak tunjuklah. Sagi ustaz apa tak baca sudah sejadah. Nampak sangat saya mangkuk ayun. Jadi kita pun jangan memalukan aku. Kan? Jadi depa tolak. Kita pun Allahu akbar. Lepas doa iftitah, Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Ar-Rahmanirrahim. Habis amin. Sudah sejadah ha? Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Tanzilul kitab la raiba fihi min rabbil alamin. Sampai dekat wasabbahu bihamdi rabbihim wa hum la yastakbirun. Sujud ah. Allahu akbar. Dia orang tak pernah buat. Jadi saya pun sujud. Bila sujud ada hamba Allah tuan-tuan. Subhanallah. Bila dia tegur, kita tengah sujud, kita rasa apa? Apa punya mangkuk ayun? Aku sujud sejadah lah bro. Dia datang. Ustaz pun dia datang tak elok juga tuan-tuan. Syaitan duk ganggu. Apalah bro. Bet tak tahu ni sujud sejadah ni. Jadi bila kita sujud juga, jadi semua pun turun lah. Baru ada orang sedar, oh sujud sejadah. Dia orang tak pernah buat pakai sujud lah. Bila dah habis baca, kita pun naik balik lah. Naik dalam keadaan hati ni dah lain lah.
Kan? Dia dah rasa lain dah. Uish. Apalah ada orang tegur. Tak pernah buat kan? Kita pun naik. Allahu Akbar. Bila naik, sambunglah. Tantajam fan junubuhum. Ha, tadi berlagak sangat. Lupa. Tak boleh sambung, tuan-tuan. Tantajam fan junubuhum. Lupa tu, weh. Kalau lah belakang ni sebut anilaja, saya boleh sambunglah. Saya pun ulang sikit. Tantajam fan junubuhum. Yang belakang ni pakai serban semua. Rupanya tak boleh pakai, tuan-tuan. Ingat serban bagui, kan? Kita pun ulang sekali lagi. Tantajam fan junubuhum. Ingat ada orang tegur. Rupanya ada orang tegur sungguh. Bagus. Dia tegur tapi tak membantu. Kul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu. Saya duk dengar korang ajar. Menunjukkan apa? Dia kata kalau tak boleh baca panjang, baca pendek lah weh. Orang nak pergi kerja. Lain kali saya terlupa terus. Lain kali saya pun kul huwallahu ahad. Allahu samad. Nak bagi tahu kata dengar Quran dapat pahala, tapi ada orang tak nak. Nak buat macam mana tuan-tuan? Sebab tu tuan-tuan, orang yang hebat tanda syukur telinga dia boleh dengar Al-Quran. Dengar Al-Quran, dengar Al-Quran sedap tak sedap pun tak apa, dengar Al-Quran dapat pahala. Kan? Dengar apa? Dengar kuliah, dengar ceramah, tuan-tuan. Kenapa ada orang tak boleh? Hati dah sombong. Yang seterusnya, ni mulut kita ni, Allah bagi kita tanda syukur bukan boleh bercakap. Tanda syukur kita kepada Allah bila kita boleh berzikir kepada Allah. Ni tuan-tuan duk dengar ceramah ni, hati mainlah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, hati main. Ni, otak ni duk dengar, ni telinga duk dengar, mata duk tumpu kat saya, tapi hati tu main. Sebab apa? Kalau kita tak biasa menyebut kalimah la ilaha illallah, mati pun tak boleh sebut, bang. Sebab tu nak jadi biasa, bagi biasa. Saya cerita tuan-tuan dalam YouTube kan, ada seorang pak cik nama Bung Man. Saya pergi mandi jenazah dia, orang Indonesia. Bila dah mandi jenazah dia tuan-tuan, habis mandi, angkat jenazah, letak untuk dikapankan. Berpeluh wajahnya. Di antara orang yang mati tuan-tuan, husnul khatimah, mati baik. Di antaranya apa? Berpeluh wajah. Ha, berpeluh, peluh ni wajah. Sebab apa? Dia dah rasa nikmat dah. Berpeluh ni, saya nampak macam ni, air penuh ni. Saya ingat, saya lupa lap. Saya pun ambil tisu lap lah. Lap, bila lap, rupanya bukanlah air mandian. Rupanya peluh. Bila berpeluh, saya panggil isteri dah. Mari tengok jap. Ni, peluh ni, Allah tu rahmat dekat isteri kakak. Dia kata, alhamdulillah ustaz, dia orang Indonesia. Terima kasih pak ustaz, terima kasih. Saya kata, okey, jom kita nak bawa ke kubur. Tuan-tuan bayang, dia Indonesia. Tak ada orang nak angkat pergi ke kubur. Tapi orang yang mati baik, Allah mudah. Itu di antara orang yang mati baik, mudah. Mudah macam mana? Tiba-tiba berhenti satu van. Ustaz, kenapa rumah Bung Man ramai? Tak tahukah Bung Man dah meninggal? Ha, tak apa ustaz, angkat jenazah dia atas van saya. Lalu kami angkat, tuan-tuan, 4 orang mandi jenazah. Angkat, sampai di masjid, 6 orang saja semahyang. Habis semahyang, liang dah ada, kubur dah ada, siap gali apa semua. Saya pun dah baca talqin habis, saya panggil isteri dia. Kakak, apa amalan Bung Man? Tak ada apa ustaz. Kenapa pak ustaz? Isteri suami saya tak baguskah? Dak, Bung Man mati baik. Husnul khatimah. Ya pak ustaz, dia baru balik daripada masjid pak ustaz, dalam keadaan jubah ustaz, serban di atas kepala. Sampai-sampai dia jatuh depan tangga, saya riba dia. Ustaz, dia memandang ke langit, dia sebut Allah, dia mati atas riba saya lepas balik semayang subuh. Ha, tengok. Hidup dia macam mana? Pak ustaz, sekejap, dia pergi kat kereta. Ada satu kereta dia, dia keluarkan satu buah tasbih. Buah tasbih tu, ni isteri dia kata dulu besar ini. Dia zikir putus, dia ganti. Dia zikir putus, dia ganti. Buah tasbih tu menjadi manik-manik yang kecil. Punya zikir. Subhanallah, zikir sampai jadi kecil. Putus, ganti balik tali. Saya kata dia zikir sampai jadi manik. Masya Allah, tuan-tuan tengok. Hidup dia zikir, dia mati pun Allah. Lagi-lagi, dia keluarkan satu naskah Al-Quran yang dijahit dengan tali. Tali mengail tu, tali tangsi orang panggil. Ustaz, inilah Quran yang dibaca oleh Bung Man setiap hari. Sampai hancur. Hancur dijahit, diganti. Dijahit. Sampai hancur baca Quran. Kita Quran hancur. Letak atas alang, dimakan anak-anak. Alhamdulillah ustaz. Hancur dah ustaz. Alhamdulillah. Lagi. Dia keluarkan satu kertas. Ustaz,
Buman suruh saya hafal ini. Dia selalu baca sebelum tidur. Saya kata baca apa? Tengok-tengok dia tulis, Allahumma aslamtu nafsi ilaika wa wajjahtu wajhi ilaika wa fawwaztu amri ilaika la malja'a wa la manja minka illa ilaika raghbatan wa rahmatan ilaika Allahumma amantu bi kitabika alladhi anzalta wa nabiyyika alladhi arsalta. Pernah baca tak? Saya pun balik cari. Rupa-rupanya dalam Sahih Bukhari sebut, sesiapa Nabi kata membaca akan zikir ini, doa ini pada waktu malam, dia mati esok pagi, mati fitrah, tak ada dosa. Tuan-tuan, ni Buman selalu baca. Dia bagi isteri dah hafal. Saya ambil tu tuan-tuan, hafal tuan-tuan. Sebab apa tuan-tuan? Mati fitrah, tak ada dosa. Tengok mati dia. Allah mudahkan ni keluar keringat dia, peluh dia. Kerana apa? Husnul khatimah. Sebab tu, boleh sebut dengan la ilaha illallah. Kalau hidup kita boleh sebutlah masa hidup. Tuan-tuan dengar ceramah ni, hati mainlah. La ilaha illallah. Tak tahu sangat? Subhanallahil azim, subhanallah wa bihamdih kah? Sebab apa nama tuan-tuan? Kan saya sebut, kalimatan ni dua kalimah. Khafifatan ni ala lisan, mudah disebut. Wahabibatan ni ila rahman, Allah suka. Wasakhilatan ni fil mizan, berat timbangan. Tuan-tuan, kalau nak ikut amalan kita tak ada, tak banyak. Tapi nak bagi berat macam mana? Berat timbangan, Allah suka. Subhanallahil azim, subhanallah wa bihamdih. Ni tuan-tuan dengar ceramah ni, hati mainlah. Subhanallahil azim, subhanallah wa bihamdih. Subhanallahil azim, subhanallah wa bihamdih. Subhanallahil azim, subhanallah wa bihamdih. Kerana apa? Allah suka kita. Tuan-tuan, bila Allah suka, mudah kerja buat kita. Saya cerita tuan-tuan. Ada seorang datang anak muda. Ustaz, saya nak pergi interview esok ustaz. Ustaz ada tak kabel-kabel? Saya kata jabatan apa? Jabatan perangkaan apa tau. Saya kata kabel tak ada. Orang apa pun tak, saya tak kenal. Tapi saya ada kabel kait dengan Allah. Allah suka kamu, insyaAllah orang suka kamu. Dia kata nak buat macam mana? Kamu hafal ni, subhanallahil azim, subhanallah wa bihamdi. Saya kata Allah suka kamu, insyaAllah orang interview nanti suka kamu. Kamu hafal insyaAllah. Dia pun tuan-tuan pakai blazer, pakai tie, nak pergi interview. Sebelum masuk tu dia duduk, subhanallahil azim, subhanallah wa bihamdi, subhanallahil azim, subhanallah wa bihamdi, subhanallah. Tiba-tiba sampai giliran dia. Contoh nama, ha, Cik Ahmad, sila. Dia duduk, subhanallahil azim, subhanallah wa bihamdi, subhanallahil azim. Tolak-tolak pintu, subhanallahil azim, subhanallah wa bihamdi. Lupa bagi salam. Rupanya orang yang interview itu orang yang soleh. Dia kata apa? Oleh kerana kamu sebut subhanallahil azim, subhanallah wa bihamdi, aku tahu hadis ini. Allah suka kamu, aku suka kamu. Terus dia kata, mari duduk. Hari ini aku terima kamu. Terima tuan-tuan, dapat kerja. 3 tahun lepas tu dia berhenti tuan-tuan. Dia buka restoran Chow Kow Tiao dekat R&R Elmina. Chow Kow Tiao, telur dibasuh. Saya tak tahulah siapa yang dibasuh pun tak tahu. Utara ada tulis tu. Saya kalau Chow Kow Tiao tuan-tuan saya cukup minat. Sampai-sampai situ saya pun pergilah. Chow Kow Tiao special ya. Saya bagi tahu dekat tu lah yang kaunter tu kan. Tiba-tiba dia ni yang pernah saya bagi tu zikir tu tengah dia nak masak. Dia dengar-dengar suara saya, dia kenal. Dia pun kalih-kalih, "Ustaz!" Dia tegur saya. Saya pun, "Ha? Kenal saya ke?" "Eh, takkan tak kenal." Dalam hati saya, mesti makan free. Selalu macam tu lah tuan-tuan. Kalau kenal lah free lah tuan-tuan. Kan? "Oh Ustaz, Ustaz nak makan cakotiau ke?" "Berapa?" "2" saya kata. "Saya nak buat special untuk Ustaz." Ha, saya kata, "Okey, special lah eh." Kita pun tunggulah. Tiba-tiba dia angkat. Dia orang kata selalunya cakotiau special 2 ekor udang lah. Tengok-tengok 8 ekor. Sampai tak nampak kotiau tuan-tuan. Kita pun makan-makan dah habis. Pergi kat kaunter lah. Ha, berapa? "Ustaz, tak payah Ustaz. Hari ni saya belanja." "Tahu dah." Saya kata jangan belanja. Saya nak bayar. Saya pun keluar dompet saya. Nampak dah, nampak ni nampak ni. Ini duit ni laku ni. Walaupun jatuh sikit 4.3. Tapi laku. Nak bayar cakotiau ni boleh lah. Dia kata, "Ustaz, duit ustaz tak laku." Tak, saya nak bayar. Saya tak nak belanja. "Ustaz, simpan duit ustaz tak laku hari ni. Tapi ustaz bagi tahu dekat saya satu ilmu. Subhanallahil azim, subhanallah wa bihamdi. Saya amal ustaz, Tuhan mudah kerja buat saya. Ustaz, terima kasih ustaz. Ilmu ni bekal untuk saya. Duit ustaz tak guna." "Bang, amal bang." "Subhanallahil azim, subhanallah wa bihamdi." Allah suka berat timbangan. Allah suka kita, berat timbangan kita insyaAllah. Dan mudah sebut kan, subhanallahil azim, subhanallah wa bihamdi. Ataupun subhanallahil azim wa bihamdi, subhanallahil azim wa bihamdi. Boleh. Ha, tuan-tuan, ni mulut lagi. Apa lagi zikrullah yang boleh disebut? Astaghfirullahal azim, jangan tinggal.
ingat nak mati. Kalau kita ingat mati, apa kita nak buat? Ya, aku nak mati ya Allah. Ada tak? Ih, aku nak mati ya Allah, kena tukar Camry. Ada tak? Bila sebut aku nak mati ya Allah, terus astagfirullahalazim. Bang, banyak bang. Sebab apa tuan-tuan? Innani laighan, Nabi kata aku ni kadang-kadang terlalai. Wa innani la astaghfirullah fi yaumin mi'ata maratin. Aku ni akan berzikir kepada Allah setiap hari 100 kali. Nabi jamin syurga. Sebelum nak tidur, astaghfirullahalazim, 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 ataupun astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Sebab apa tuan-tuan? Ada satu cerita. Ada seorang anak muda, dia selalu astaghfirullahalazim, semua dia buat macam tu. Tuan-tuan, ada seorang ulama besar nama Sufyan As-Sauri. Sufyan As-Sauri ni duduk di Mekah. Tiba-tiba dia balik sampai ke Basrah. Anak muda ni duduk di Basrah. Dia duduk dalam masjid, tuan-tuan, dia datang musafir, dia nak tidurlah. Tiba-tiba jawatan kuasa masjid halau. Halau, tak boleh tidur, tak boleh tidur. Ni tempat ni untuk semayang, tak boleh tidur, tak boleh tidur. Oh, sebab tu tuan-tuan, kalau ada orang nak tidur tempat kita, bagilah, tapi syarat dia tengok sama. Kan? Kadang-kadang tidur ni ada kesempatan. Ni, halau keluar. Bila halau dia tidur kat kaki lima, kena halau juga. Lalu dia keluar. Dia keluar duk jalan nak cari tempat tidur. Jumpa anak muda ni yang selalu sebut astaghfirullahalazim. Saudara ni siapa dia? Dia tak kenal. Inilah ulama besar, Sufyan As-Sauri ni, seorang yang banyak menghafal hadis. Allah, tuan-tuan. Dia tak kenal. Saya datang daripada Mekah nak datang ke sini. Ada apa? Tak ada, saja datang sini. Tak ada tempat tinggal, tidur rumah saya. Jadi Sufyan As-Sauri ni ulama besar, tidur rumah ni, rumah anak muda ni. Anak muda ni bangun subuh, tuan-tuan, lepas sembahyang berjamaah, lepas tu dia ni pembuat roti. Dia ambil tepung, dia akan sebut Allah astaghfirullahalazim. Dia huli tepung, astaghfirullahalazim. Dia bubuh dalam tempat bakar, astaghfirullah. Ambil roti nak jual, ambil roti sikit bagi dekat ni ulama besar ni, dia tak tahu. Sila astaghfirullahalazim. Jadi ulama ni tanya, wahai anak muda, kenapa setiap kali kamu buat kerja sebut astaghfirullahalazim? Dia kata, sebenarnya aku sebut astaghfirullahalazim setiap kali aku doa, Allah makbul. Setiap kali aku doa, Allah makbul. Lalu Sufyan As-Sauri kata, ada tak kamu doa yang belum Allah makbul? Dia kata, ada. Satu lagi yang Tuhan belum makbul. Apa dia? Aku berdoa kepada Allah untuk berjumpa seorang ulama besar duduk di Mekah, namanya Sufyan As-Sauri. Terkejut Sufyan As-Sauri. Rupanya dia gerak hati nak datang ke Basrah kerana doa anak muda ini yang selalu buat apa? Astaghfirullahalazim. Lalu kata Sufyan As-Sauri, wahai anak muda, doa kamu telah makbul. Kamu tahu tak siapa depan kamu? Tak tahu. Akulah Sufyan As-Sauri. Menangis anak muda tadi. Sebab tu tuan-tuan, tuan-tuan nak doa tuan-tuan makbul, jangan lupa astaghfirullahaladzim. Sebab tu tuan-tuan, kita nak doa, mula-mula kita baca apa? nak doa. Astaghfirullahaladzim, tidak? Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Jangan silap waqaf. Ada orang, astaghfirullahaladzim, alladzi la ilaha illa, tidak? Mengaji. Jangan waqaf dekat illa. Pernahkah kita zikir la ilaha illa Allah? Ada tak? Jangan. Saya ditegur oleh mufti Kedah, Datuk Dr. Badaruddin. Dr. Badaruddin, dia kata apa? Silap. Banyak orang silap. Macam mana? Astaghfirullahaladzim, alladzi la ilaha illa wal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Sambung. Jangan la ilaha illa wal hayyul qayyum. Silap kaedah tuan-tuan bahasa. Ni tuan-tuan, yang pertama astaghfirullahaladzim. Yang kedua apa? Nak bagi doa mustajab. Selawat. Selawat betul tak? Kita mula dengan kan? Alhamdulillahirrabbilalamin. Lepas tu Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, betul tak? Ada selawat. Bila selawat tuan-tuan, ingat Nabi, selawat pada Nabi, InsyaAllah Tuhan makbulkan. Sebab man salla alaiya salatan sallallahu biha alaiha asyara. Barang siapa selawat dekat Nabi sekali, Allah selawat kita 10. Jadi kita astaghfirullahaladzim, Allah dah tengok kita dah. Kemudian kita selawat ni, Allah sayang tuan-tuan, sebab kita ingat akan kekasih dah. Maka Allah akan perkenankan doa kita. Doa macam mana? Nak bagi mustajab, doa letak bawah ni. Nak bagi lagi mustajab, angkat sikit. Nak minta sungguh-sungguh, angkat. Nabi kata nampak akan ketiaknya. Angkat. Allah, ya Allah, angkat. Sebab tu tuan-tuan tengok Arab kan, bila doa malam macam tu.
Saya pernah tuan-tuan semayang terawih, sudais doa. Mula-mula macam ni. Lepas tu macam ni. 45 minit macam tu. 2 jam, jatuh tu. Lengoh tuan-tuan. Oh, 2 jam tuan-tuan. Mula-mula menangis, lepas tu tak boleh menangis. Lengoh-lengoh. Allah akbar. Arab doa. Sebab apa? Faham. Kita orang Melayu doa panjang, kena maki belakang. Sebab tak faham. Tapi Arab dia doa Arab, kita faham. Ha, doa mustajab tuan-tuan. Mula apa? Astaghfirullahaladzim. Kemudian selawat, kemudian doa. Doa paling hebat, doa yang maksur, yang pernah dibaca Nabi dan disebut dalam Quran. Contohnya apa? Allahumma rabbana hablana min azwajina wa zurriyatina qurrata ayun waj'alna lil muttaqina imama. Kan? Ataupun rabbighfir lana waliwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Itu jamak. Kalau seorang, rabbighfir li waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani shighira. Ni banyak orang dia nak tukar tak betul. Ada orang rabbighfir lana waliwalidaina warhamhuma kama rabbayani shighira. Dia kaedah tukar. Sebab tu kena mengaji tuan. Rabbighfir lana ni kalau jamak jadi imam. Rabbighfir lana waliwalidina warhamhum kama rabbawna sighara. Tu kaedah doa. InsyaAllah mustajab doa tuan-tuan. Tuan-tuan yang dikasihi dan dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Itu penting. Ni kita dengar mulut kita ni sentiasa berdoa, berzikir kepada Allah. Lagi apa zikir selain daripada subhanallahil azim, la ilaha illallah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sebab apa tuan-tuan? Sebab saya sebut dalam YouTube, siapa yang selawat dekat Nabi, Nabi kata Allah malaikat akan selawat kat dia. Itu berkat. Itu keberkatan yang ada. Ni mulut. Selain daripada itu tangan. Saya nak urai tangan ni lah. Sebab diberi kepada saya tentang syukur ini. Tangan ni tanda syukur apa dia? Bila Tuhan bagi, kita bagi balik. Apa dia yang kata syukur tangan? Bagi sedekah, bagi wakaf, bagi zakat. Bagi yang ni, tangan ni. Sebab tu orang yang sedekah, orang yang wakaf, orang yang bagi zakat, ada 5 kelebihan. Pertama apa? Sesiapa yang memberi ni sedekah, zakat, keluarkan infak. Pertama, Allah bagi keampunan dosa dia. Allah ampun dosa kita. Kita banyak dosa bang, jangan tanya dosa. Allah, daya tambahlah tuan-tuan, ustaz, lagilah banyak dosa. Kita macam mana? Bagi sedekah tu tuan-tuan, Allah ampun dosa kita. Allah sebut dalam Quran, mathalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamasalil habbah ambatat sab'a sanabila fi kulli sumulati ma tuhabba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un 'alim. Bandingan orang yang menafkah pada jalan Allah seperti mana satu biji benih yang ditanam keluar 7 cabang. Daripada 7 keluar 100, maksudnya 700. Wallahu yudha'ifu liman yasha, Allah ganda jadi 1400. Entah. Bagi sikit dapat banyak. Tuan-tuan, keampunan Allah yang tu penting. Kalau tuan-tuan rasa ya Allah aku banyak dosa tuan-tuan hari tu, jangan lupa bagi. Ni kita kadang-kadang tuan-tuan datang masjid hari Jumaat, esok Jumaat. Betul tak? Esok Jumaat kami. Esok Jumaat, hisap rokok sehari sekotak. Satu kotak rokok berapa ringgit? Berapa ringgit sekarang? 12 ringgit tak? 12, kata 10 ringgit sudahlah. Sehari 10 ringgit. Seminggu 70 ringgit. 7 kali 4 280. Betul kan? Sebulan 280. Tuan-tuan datang seminggu hari Jumaat nak bubur 10 ringgit bergedekut. Apa salahnya tuan-tuan? Ni hari Jumaat kita hisap okok seminggu 280. 10 ringgit dah bulan tabung. Kalau 10 ringgit ni, malam ni ada 500 ni, kita dapat berapa tetap hari Jumaat? 5,000. Betul tak? 5,000. Seminggu 5,000 kalau seorang 10 ringgit. Kalau sebulan 5 kali 4 tak 20,000. Kalau 20,000 tuan-tuan, alhamdulillah masjid ni aircon dah. Ni aircon pun tak ada. Hangat nak mampu eh. Sebab apa tuan-tuan tak derma. Cuba bubuh tengok kan. Kita boleh bayar elektrik betul tak? Ni kutipan seminggu berapa? Saya nak tanya Abang Haji. Berapa Ustaz? 10,000. Seminggu 10,000. 10,000 sebab 5 ringgit. Cuba bagi 10 ringgit. Betul lah. Mungkin banyak lagi boleh dapat. Bukan hadiah malam, mungkin nak datang Jumaat pasal 1,000-2,000 orang betul tak? Kalau 10 ringgit boleh dapat seminggu sampai Allah. Tapi kita nak bubuh tu pasal berat. Sebab apa berat? Hati masalah. Masa macam bagi tu hilang. Sebenarnya bagi tu lah duit kita. Saya cerita dalam YouTube. Saya ceramah macam ni lah. Tuan-tuan banyakkan infak. Ada seorang anak muda macam ni lah.
Tarik-tarik ada RM5. Naik motosikal. Nak bubuh, minyak motor nak habis. Nak buh tak buh, nak buh tak buh, nak buh. Ustaz duk bagi bubuh tuan-tuan. Ini pahala besar. Nak buh tak buh, nak buh tak buh. Lain kali bubuh, bubuh, bubuh. Allah, minyak motor tu ii. Macam ni yang ii lah. Dia pun kata, pakcik, minta balik RM2 balik. Minta balik. Pakcik kata, orang tak pernah buat macam ni. Saya minyak motor habis dah, ada RM5 dah. Minta balik RM2, nanti tak boleh balik dah. Pakcik tu pun ambil, bagi RM2. Dia balik-balik, tuan-tuan, dia pergi bubuh minyak Shell RM2. Bila buh, dia telefon saya, ustaz, betul ustaz. Tengok-tengok tengah duk buh minyak tu RM2, ada satu van. Nak buka tayar pancit, tak reti. Dia foreman. Dia pergi tolong, dia buka-buka, dia ambil tayar spare ganti. Bila dah ganti, tengok. Driver van ni, tarik. Dah bantu saya, nah. Bagi ke anak muda ni, pegang-pegang tengok-tengok, 300! Dia kata, ustaz silap ustaz, RM5, minta balik, RM2. Kalau tak minta ustaz, 500 ustaz. Ha tu kelebihan sedekah. Tuan-tuan, tapi kita tak nampak. Kita duk nampak tuan-tuan, Allah bagi habis, tak habis. Apa kata malam ni, kita pakat bagi seorang sikit, tabung keluar lagi. Tabung jalan lah? Tak kutip? Ha? Ada belakang? Tak kutip? Oh tepi-tepi lah, tengah-tengah tak payah buh lah tuan-tuan. Tak apa lagi kita buh tuan-tuan. Ha, jadi buh tuan-tuan. Ha. Jadi tuan-tuan, infak. Apa dia tuan-tuan? Allah ampun dosa kita. Tuan-tuan rasa, ya Allah aku semayang tak wujud. Tuan-tuan keluar tabung tu, kalau ada tabung, tuan-tuan bubuh RM2. Tuan-tuan, Allah terima semayang kita. Semayang khusyuk tak? Jangan bohong lah, ustaz pun sama. Allahu Akbar, tengah semayang. Hei, lepas semayang ni ada makan tau. Tu tengah duk fikir tu, nama-nama. Ada tak makan lepas ni? Ada, Alhamdulillah tuan-tuan tengok. Khusyuk tak? Jangan bohong bang, kita manusia, nasia daripada anas. Nasia ni nasia, dia lupa. Dia akan lupa. Ustaz ke siapa ke, sama tuan-tuan. Jadi macam mana? Kata Dr. Harundin, kalau pergi semayang tu, tarik balik. Sebab kita insan, nasia, kalimah lupa. Nasia tu lupa. Dalam kalimah bahasa Arab, tambah-tambah orang Melayu pula, makan apa? Nasi, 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 lupa, lupa, lupa. Jadi Allahu Akbar, lupa. Bila lupa, Dr. Harundin kata, tarik balik. Hei, semayang tu. Jangan pula Allahu Akbar, buat tak tahu, buat tak tahu. Sebab semayang otomatik dia keluar Fatihah. Betul tak? Kita otak pergi lain. Mulut, Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Ar-Rahmanirrahim. Otak ni, mana kunci letak tadi? Betul tak? Jadi macam mana? Hey, Datuk Harun kata, tarik balik. Oi, semayang tu. Kita pun, Allah semayang. Ia kena abudu wa ia kena stain. Dia otomatik. Bila rokok ayat, otomatik. Subhanallah ala wa bihamdih. Betul tak? Otomatik kan? Bila tidak, sami Allahu liman hamidah, otomatik keluar. Rabbana walakal ham. Bila sujud, subhanallah azim wa bihamdi, betul tak? Bila dia duduk, semua kita dah otomatik hafal. Bila otomatik hafal tuan-tuan, dia akan pergi merata. Bila pergi tarik balik. Hei, sembahyang. Jangan biar pergi terus. Tiba-tiba asyhad habis dah. La ilaha illallah. Sebab tu tuan-tuan tarik balik. Bila tarik balik, dia akan khusyuk. Nak khusyuk macam mana? Dia start daripada awal. Awal macam mana? Wuduk kena sempurna. Wuduk tu kena sempurna. Nak datang tu, niat dah. Aku nak semayang maghrib. Wuduk sempurna. Bismillahirrahmanirrahim. Tuan-tuan, basuh bagi elok. Sempurna wuduk. Kemudian datang masuk tu. Aku nak semayang maghrib. Masuk. Masuk tu, langkah kaki kanan dah. Sebab kita nak semayang, jangan terburu-buru. Apa baca doa? Allahumma ighfirli zunubi waftahli abwaab rahmatik, betul tak? Masuk tu kita dah ni, ada sistem dah nak khusyuk. Masuk tu langkah-langkah kan. Allahumma ighfirli zunubi waftahli abwaab rahmatik, ya Allah ampun dosaku, buka pintu rahmat untuk aku. Langkah. Tuan-tuan masuk tadi baca doa dah? Tak baca ah? Ha? Pergi keluar. Pakai balik terus tuan-tuan. Masuk. Bila masuk tu, macam mana? Kalau ada waktu, semayang sunat tahajud masjid. InsyaAllah tuan-tuan, dia akan jadi khusyuk. Semayang sunat tahajud masjid. Dah habis semayang, tunggu. Okey azan. Kemudian semayang qabliyah maghrib. Kemudian semayang maghrib, dia akan khusyuk bang. Sebab kita ada rentetan dia, peristiwa dia. Allahu Akbar. Bila dia pergi lain, tarik balik. Hei, semayang ni. Sebab apa? Bila pergi merata, tarik balik. InsyaAllah tuan-tuan, lama-lama dia akan kesan.
Tapi ada orang pergi mata tu yang lupa. Allahuakbar rokok. Ish, aku tadi baca-baca tak baca? Ah tu masalah. Sebab tu tuan-tuan yang dikasih dan dirahmati Allah, saya pergi mana ni? Kita minta keampunan Allah Subhanahu Wa Taala banyak bagi sedekah. Lagi apa? Orang yang bagi sedekah menambahkan rezeki dah. Tuan-tuan tak rugi, bagi sikit dapat lagi banyak. Kan? Tambah-tambah tuan-tuan berniaga. Tuan-tuan kalau berniaga tuan-tuan taklah satu tabung. Saya nak bagi tahu. Ni, tak satu menagut tabung, tabung tu untuk infak. Tuan-tuan sehari tu ambil duit berniaga buhlah. Infaklah mana-mana. Tuan-tuan nak cerita tak reti. Tengok-tengok hari tu banyak pelanggan datang. Kadang-kadang kita bubuh sikit. Tuan-tuan Allah bagi banyak datang banyak. Bubuh tuan-tuan. Saya teringat ada seorang hamba Allah di Kepala Batas. Dia berniaga nasi kandar tuan-tuan. Tak berapa laku sangat. Dia kata, "Ustaz, saya nak buat macam mana?" Saya kata, "Saya ada tabung. Mahat Tafiz. Letak atas dekat abang boleh tak?" Dia kata, "Boleh Ustaz, sila." Saya pun letak. Pergi letak tuan-tuan. Tiap-tiap bulan dia suruh datang buka. Buka-buka. Duit shilling banyak-banyak. Kira-kira 3 bulan 1,000 lebih. Saya kata, "Banyaknya shilling. Ustaz, shilling tu saya punya." Dia tukar bagi duit cash. Bagi duit RM1. Saya kata, "Abang, siapa duk bagi ni?" Dia kata, "Ustaz, saya Ustaz. Duit lebih-lebih tu saya abuh." Macam mana berniaga? Alhamdulillah Ustaz, Tuhan bagi rezeki ni tak disangka-sangka. Kadang-kadang ada orang buat function tapi makan banyak. Kadang-kadang orang tak ramai tapi ambil lauk banyak. Tapi duk still macam tu ya Ustaz. Tak tahu Ustaz, itu kelebihan sedekah. Tuan-tuan, Allah bagi kita tambahan rezeki. Yang keempat apa? Allah menyembuhkan penyakit orang yang bagi sedekah. Sembuh macam mana bang? Ni cerita berlaku pada adik saya. Anak dia, tuan-tuan, lahir-lahir, ni, diaphragm ni, tak ada. Tuan-tuan tahu tak diaphragm? Yang memisahkan usus dengan paru-paru. Dengan jantung ni, diaphragm tu. Diaphragm tu tak ada. Jadi doktor kata, anak, tuan, kita kena operate, dia kata. Macam mana nak buat, tak tahu, nak bubuh. Jadi usus ni naik ke atas. Sebelah paru-paru dia kecil. Jadi menapas, tak boleh. Penat. Adik saya balik, tuan-tuan, doktor kata, kami operate, boleh, tapi ikhtiar, serah dekat Allah. 50-50, bila kata 50-50, tuan-tuan, sebagai seorang ayah, balik menangis. Balik menangis, tuan. Dia kata, adik, pasal apa? Aku dah lah dapat anak pun susah, dia kata, dapat anak lelaki, nak kena operate esok, dia kata. Macam mana, abang? Ayah saya kata, abang. Batu Rahman, duit ada, pi sedekah. Ayah dia kata, tuan, duit ada, pi sedekah. Dia kata, aku gaji hari tu, bulan tu, aku sedekah semua. Habis dia kata. Bila habis, operate-operate, alhamdulillah. Ni, panjang tu yang operate. Dikeluarkan dia daripada macam mana tu, letak tu. Akhirnya tuan-tuan dengan izin Allah. Sekarang anak dia dah umur 11-10 tahun. Tengok, itu kelebihan dia tuan-tuan. Kerana apa? Sedekah. Tak rugi bang. Sebab tu tuan-tuan, orang yang menyekan, menyembuh penyakit. Kalau penyakit tu boleh sembuh lah. Kalau kencing manis, tak boleh buat apa dah. Tak saya kencing manis ustaz, banyak sedekah, tak jadi apa dah. Memang tak ada boleh harapan dah. Kencing manis, darah tinggi, kena makan ubat. Itu kita nak redha. Tapi kalau penyakit yang lain, contohnya ada seorang ustaz, tuan-tuan ingat tak? Di Kuala Selangor. Kanser otak. Akhirnya nak kena operate, tuan-tuan, 100 ribu. Dia cari dapat 100 ribu. Dia buat mahat tafiz duit tu. Dengan izin Allah, tuan-tuan, ustaz tu masih hidup. Di Kuala Selangor. Amal apa ustaz tu terlupa? Kuala Selangor ada seorang ustaz. Tuan-tuan, dia sedekah. Allah sembuh penyakit dia. Bukti dia, tuan-tuan. Kuala Selangor ada seorang ustaz, dia buka mahat tafiz. Dia kata, daripada membazir dia belum tentu boleh hidup, aku buka mahat tafiz. Allah bagi dia hidup panjang umur, tuan-tuan. Lagi apa? Yang keempat, siapa yang sedekah infak tolak bala. Allah jauh daripada bala. Bala macam mana? Bala yang menimpa kita. Bala ni kadang-kadang macam mana? Kadang hati tak tenang. Kadang-kadang bergaduh dengan isteri kita. Tu bala. Tuan-tuan tak? Ni, duduk di rumah bergaduh. Oh, tension tu. Duduk di rumah bergaduh dengan isteri, pergi kerja pun tak boleh. Betul tak? Semua nampak macam muka bini semua. Tension. Sebab apa? Itu bala. Dengan anak, kita tak boleh duduk sekali. Itu bala. Sebab tu tuan-tuan, orang yang banyak sedekah, Allah jauh daripada bala. Yang kelima, yang terakhir, orang yang banyak sedekah, Allah akan panjangkan umurnya. Panjang umur. Kalau boleh, saya pernah tanya seorang pakcik, pakcik berapa nak umur panjang? Dia kata kalau boleh 150. Minta 150, 60 pun datang masjid merangkak dah. Kalau 150, aku tak tahu.
Umur umat Nabi Muhammad 60, 70, 70, 70. Umur kita ni 60, 70 aja. Kalau panjang lebih tu, itu subsidi Tuhan bagi. Ha, 60, 70. Kalau lah umur 60, 70 pun tak ingat lagi, tuan-tuan duk kira nak bergaduh dengan orang, sudah. Ni ada di kalangan kita 60 duk masam muka lagi, bang tinggalkan kenangan memori manis di dunia ni. Kita nak pergi lah tuan-tuan. Kalau 60, 70 duk bergaduh dengan isteri ni, sudahlah. Bagilah isteri kita ingat kita. Ada di kalangan kita ni, ya Allah, dengan isteri duk bergaduh lagi 60, 70 lah. Apa salahnya tinggal memori indah dengan isteri kita? No, makcik-makcik tu dah umur 60 dah, dengan anak-anak tak payahlah. Ni harta ni aku punya. Bang, mati kakak tinggal bang. Tinggallah memori indah untuk orang kenang kita. 60, 70 dah. Sampai masa nak ambil, tuan nak ambil lah. Sebab tu tuan-tuan, ada di kalangan kita umur 60 bergaduh dengan mak kita. Allah, kalau boleh tak payahlah kan. Jadikan kenangan manis. Ni makcik-makcik yang umur 60 ni, ibu-ibu. Sudahlah. Hargailah anak kita. Anak kita akan hargai kita. Sebab tu makcik-makcik yang ada ni, alhamdulillah, ibu saya hargai kerana sanggup datang. Orang ramai tu, alhamdulillah. Sebab tu kalau lagu ibu ni kan, contoh lagu ibu apa? Rabbani. Ibu misali ibu yang sejati, kasih sayangmu kasih yang suci. Tu Rabbani, ibu. Lagi apa ibu? Mamat. Oh ibu, kau disiram bayu pagi. Mamat. Satu lagi. Datuk Sheikh. Ibu juga. Ummi, ku tahu kau derita. Ummi, ku tahu kau sengsara. Ayah ada tak ayah? Ada. R. Ramli. Ayahku kahwin lagi. Ayah teruk, dia kan kahwin lagi. Sebab tu ibu-ibu yang ada, tuan-tuan duk bergaduh lah. Pakai elok-elok, tinggalkan memori indah dengan anak-anak keluarga kita. Duk bergaduh harta lagi. Harta ni aku. Sudah bang. 60-70 dah. Ada di kalangan kita 60-70. Sembahyang tuan-tuan, nak tambah dengan surah pun tidak. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Habis Fatihah, turun rokok. Apa salahnya tambah dengan surah? Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Kan? Rakaat kedua, qul a'udzu birabbin nas. Tambah. Sebab apa? Ahsanu amala, perelok amalan kita. Dah 60-70 lah. Bang, siapa yang umurnya 50 kalau tak sembahyang, tak mau buat lagi ibadat, tak tahu. Tak larat bang. Ni saya ni datang ni pada Pinang ni. Letih tuan-tuan. Sampai ni berasa macam tak larat nak ceramah. Memang tak larat. Berasa macam nak buat sunat tu, ya Allah, berasa tak letih. Kalaulah masa muda tak buat, adik-adik, jangan kata aku tua aku nak buat. Tak buat bang. Tak larat nak bangun tahajud ni. Allah, tak larat ni. Kalaulah muda tak buat, tak larat masa tua. Ni tak larat ni umur 50, 49 tuan. Berasa, ish. Dulu saya boleh ceramah tuan-tuan, satu hari 6 ceramah. Khiyamul lail, kuliah subuh, kuliah duha, kuliah zuhur, kuliah asar, kuliah maghrib. Kuliah asar, kuliah maghrib, 7 ceramah, kuliah insya. 7 ceramah, sekarang ni 2 ceramah. Kuliah subuh, maghrib. Buat 4 ceramah, kuliah maghrib, tak larat dah tuan-tuan. Setengah jam. Sebab apa? Umur, usia. Sebab tu tuan-tuan, yang kalau 60 pun, tak buat lagi tak tahu. Kalau boleh, ni perelokkan amalan kita bagi elok. Angkat takbir bagi elok. Semua baca Bismillah Fatihah. Kemudian baca surah, rokok. Kalau boleh adalah tuan-tuan doa-doa. Sami'allahu liman hamidah. Rabbana lakal hamd. Tambah. Hamdan kasiran tayyiban mubarakan fi. Tambah. Bagi elok. Kemudian dah habis tahiyat. Fil alamina innaka hamidul majid. Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kasira. La yaghfiru zunuba illa anta. Faghfirli maghfiratan min indika. Allahumma arhamni innaka ghafur rahim. Kan? Kemudian assalamualaikum warahmatullahi. Baca apa? Allah, assalamualaikum warahmatullahi. Allahumma inni as'aluka, Allahumma inni nas'aluka ridhaka wal jannah. Belah ni, wa a'udzubika min sakhatika wan nar. Kemudian habis semua, astaghfirullahalazim, Allahumma salamat. Doa, tak tahu doa pun, satu doa aja. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. 60 70 dah. Tuan-tuan, sebab apa tuan-tuan?
orang yang selalu bersedekah panjang umurnya. Tapi panjang umur biar dalam ibadat. Jangan dalam maksiat, biar dalam ibadat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ini tangan. Tangan lagi tuan-tuan, bukan saja bagi sedekah. Pegang mak ayah pun dapat pahala. Pegang Quran ni dapat pahala. Pegang Quran tengok dapat pahala. Pegang kucuk dapat pahala, pegang. Tengok mak ayah pegang dapat pahala. Allah kelebihannya. Tapi ada orang tangan dia tak boleh buat apa. Bangun-bangun strok. Ah tu masalah dah. Sebab tu lagi apa? Kaki dapat pahala. Tanda syukur macam mana? Kita jalan ni, tuan-tuan datang rumah Allah. Siapa yang datang rumah Allah naik kereta? Alhamdulillah. Tak boleh naik kereta, naik motosikal. Alhamdulillah. Tak boleh naik motosikal, naik basikal. Ada orang tuan-tuan dia naik basikal pun tak ada, jalan kaki. Pahala cukup besar. Jalan kaki. Dapat pahala ni. Kaki yang kita guna tanda syukur kepada Allah ialah kita datang tempat-tempat beribadat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tuan-tuan, lagi tanda syukur apa dah? Selain daripada kaki, mulut, mata, tangan. Tanda syukur yang paling hebat bila dia hidup di dunia ni, dia selalu bantu orang. Bantu orang. Kan, duduk bantu orang. Bantu macam mana? Tengok orang yang kesusahan kita bantu. Contohnya tuan-tuan, dia viral baru ni, Masjid Al-Falah. Ada seorang tuan-tuan datang dengan Ferrari, betul tak? Dia viral baru ni. Dia pagi-pagi datang sebelum pergi kerja, cuci tandas dulu. Ada orang ambil gambar dia. Seorang anak muda, cuci tandas. Habis cuci tandas, tukar baju, naik. Pergi tengok kereta. Allah, kereta tu tuan-tuan bukan KE20. Ferrari. Tengok Ferrari. Orang macam ni, ini namanya tawaduk. Ini orang yang hebat, anak muda ni. Sebab tu tuan-tuan, anak-anak muda ni tuan-tuan, tanda hebat kita ni tuan-tuan, syukur kita ada harta, kita infak. Kita ada harta, kita ingat Allah. Ni, dia kereta besar, boleh datang tuan-tuan rumah Allah, cuci tandas. Oh, hebatlah tuan-tuan. Saya pun tak sanggup pun nak datang pergi masjid cuci tandas. Tapi tandas rumah saya boleh ha? Tapi tandas masjid kan kita nampak sangat, ustaz, zuhud kan, nampak. Tapi dia sanggup datang. Sebab apa tuan-tuan? Sebab hati dia. Sebab tu tuan-tuan boleh bantu orang. Lagi apa tuan-tuan? Sebagai tanda syukur kita kepada Allah, tuan-tuan kena ingat, ada harta bagi, ada tangan bantu. Selain daripada tu, satu yang sangat hebat, sesiapa yang selalu tuan-tuan, walaupun dia susah, walaupun dia senang, dia akan ingat Allah ketika senang. Ingat Allah ketika senang. Kita ingat Allah ketika susah. Ya Allah, ya Allah. Masa susah, masa senang ingat Allah dah? Tak. Masa senang ingat Allah. Masa senang, ya Allah, hati tenang, kereta ada. Ya Allah, ampun dosaku, ya Allah. Masa tu. Masa senang, masa ni cukup susah. Tapi orang yang boleh buat, hebat dia. Sebab tu satu cerita tuan-tuan. Cerita. Tak cerita, dia orang lena. Bulan 5, ada seorang hamba Allah. Dia datang telefon. Assalamualaikum ustaz. Saya kata, waalaikumsalam. Ustaz, saya Datuk Dr. Aswadi. Sebut nama senang. Bila kata Datuk Doktor ni, kita nak tak layan, takut kena marah pula. Kita pun, ya Datuk ada apa? Kenal pun tidak. Ustaz kenal saya tak? Tak kenal lah. Ustaz, saya nak jumpa ustaz, boleh tak? Saya kata, sekarang jangan tipu tuan-tuan. Tuan-tuan yang kata, saya ada dekat mana-mana. Tuan-tuan ingat, dia orang boleh search tuan-tuan melalui Facebook. Dia boleh tahu tuan-tuan duduk kat mana. Jangan tipu. Kadang-kadang, oh ustaz duduk kat mana ni? Saya ada dekat Kuala Kurau. Tuan-tuan tengok duduk kat mana? Dekat Sungai Buloh. Dia boleh tahu tuan-tuan. Cukup tahu, dia akan bagi tahu ke mana tempat ni. Tuan-tuan tak percaya, saya boleh search tuan-tuan. Melalui Facebook lah. Duduk kat mana? Bini kita boleh tahu. Nak duduk kat mana ni? Duduk kat pejabat. Tengok-tengok duduk kat bank. Tengok-tengok bini nombor 2. Dia boleh tahu tuan-tuan. Jangan tipu. Saya ada dekat pejabat sekolah. Ya, saya tahu ustaz. Saya dah search dah dalam Facebook ustaz. Maksudnya tak tipu lah kan. Ustaz, saya nak jumpa ustaz 5 minit lagi. Saya pun 5 minit lagi. Kita pun takut juga. Saja yang datang ni pelik-pelik ni. Tengok 5 minit datang dengan Range Rover. Sampai-sampai tu, ni, buka sarung tangan. Turun-turun. Umur 44, muda lagi. Pakai kopiah, pakai tie. Turun-turun, tunjuk kad saya. Doktor, saya sebut nama ni sebab apa? Dia kata sebutlah ustaz, benda yang baik. Doktor Aswadi, lawyer tuan-tuan. Peguam hebat ni. Datuk,
Ada apa nak jumpa saya? Dia pegang-pegang, dia cium tangan, dia peluk saya. Peluk-peluk, dia menangis. Menangis. Saya kata, Datuk, kenapa Datuk? Ustaz, boleh bersembang dengan Ustaz tak? Ya, jom masuk. Kenapa Datuk menangis ni? Ustaz, saya umur 44 tahun. Ustaz, saya dengar khutbah Ustaz. Secara live Ustaz, Alhamdulillah Ustaz, terbuka hati saya. Saya baru insaf 100 hari. 100 hari? Insaf macam mana? Dia buka ni. Kancing baju. Nampak tak lubang ni? Ni, gangster Ustaz. Pernah kena tembak. Buka sini pula. Ha ni, tembak sini. Sini pula kena kelar. Gangster punya. Ustaz, nak tengok lagi? Dia keluarkan dalam beg dia. Ada satu pistol. Ni pistol Ustaz ni. Ustaz nak try ke? Tak payah. Kita nak pegang, kita takut. Tak apa. Tak apa, tak apa. Baru insaf macam mana? Dengar khutbah Ustaz menangis saya. Saya Ustaz dalam Facebook saya, dalam napas, tak ada ceramah-ceramah agama. Saya tak minat ceramah-ceramah agama ni. Duk kata kat orang. Semua ni leceh. Saya tak pernah tengok. Tapi saya dengar khutbah Ustaz hari tu Ustaz. Tu pun duduk jauh-jauh ya. Tersentuh hati saya Ustaz. Menangis saya Ustaz. Ustaz, saya banyak dosa Ustaz. Saya tak dosa macam mana? Dia buat keluarkan pasport dia. Pasport antarabangsa yang warna merah. Nah Ustaz, saya tengok-tengok buka-buka. Haknya danuk. Haknya danuk. Haknya danuk. Haknya danuk lah. Saya kata, Datuk. Jangan tanya Ustaz. Zina tu biasa bagi saya. Saya banyak dosa Ustaz. Saya banyak dosa. Ustaz, saya baru insaf 100 hari. Ustaz, saya nak pergi umrah dengan Ustaz. Kata. Saya kata bulan 12 dah habis. Bulan 1 dah kosong. Saya nak pergi juga bulan 12. Tak boleh. Saya boleh guna kuasa saya. No. Gangster lagi. Saya nak pergi dengan Ustaz. Saya kata tak boleh. Kuasa tak kuasa. Bulan 1 dah kosong. Tak apa Ustaz. Bulan 1. Ni, dia kata Ustaz. Sekarang ni macam mana saya tanya dah. Ustaz, Alhamdulillah Ustaz. Dulu ni saya datang pejabat, saya bos. Semua susah hati. Bos dah datang Ustaz. Bos dah datang. Tapi sekarang ni kalau bos tak masuk, semua susah hati. Kenapa bos tak datang? Bos bagus. Dulu bos datang meluat tengok. Dalam ofis, lagu-lagu lah. Sekarang ni dengan Asma Husna. Ceramah Ustaz. Ceramah tu ambil YouTube, pasang saya punya lah. Saya kata tak cemuih kan dengan ceramah aku. Saya kata tak apa Ustaz. Saya dengar 100 hari baru insaf. Saya masuk dalam mahkamah. Dulu saya hormat tunduk, sekarang tak ada. Saya takut dengan Allah Ustaz, bukan dengan hakim. Hebatlah. Saya kata apa lagi yang Datuk buat? Sekarang saya bantu mak tafiz, saya bantu anak-anak yatim Ustaz. Alhamdulillah Ustaz, saya semua anak perempuan. Baru insaf Ustaz, isteri saya mengandung Ustaz, scan-scan anak lelaki. Nama apa Ustaz? Nak bagi nama? Saya kata bagi nama Umar Al-Khalif. Yang memimpin kamu. Alhamdulillah tuan-tuan. Anak dia, dia akan bagi nama Umar Al-Khalif. Sebab apa tuan-tuan? Kerana dengar khutbah. Sebab tu tuan-tuan yang dikasihi dan rahmati Allah. Dia berubah. Dia bertukar. Kerana apa tuan-tuan? Sebab itulah kita ni, kalau hati dah dekat dengan Allah, dengar sikit pun dah tersentuh hati. Tambahlah dengar banyak. Tambahlah kita duduk mengaji. Tambahlah kita tuan-tuan duduk baca kitab. Tapi ada di kalangan kita tuan-tuan sedih. Lagi mengaji, lagi tak hormat guru. Betul tak? Sekarang ni lagi mengaji, lagi tak hormat guru. Orang dulu tuan-tuan lagi mengaji, lagi hormat guru. Saya cerita tuan-tuan. Sekarang ni orang tak nak dah tuan-tuan. Mengaji-mengaji macam ni, tambah mengaji Ustaz pula hari. Allah. Yang orang tak nak tu ceramah apa, duk gelak-gelak. Tuan-tuan tengok. Dulu orang mengaji kan, tuan-tuan tengok. Imam Bukhari. Guru dia siapa? Gurunya tuan-tuan, Imam Ahmad bin Hanbal. Guru dia Imam Ahmad bin Hanbal. Imam Bukhari ni guru dia Imam Ahmad bin Hanbal. Imam Bukhari mati 259 Hijrah. Guru dia Imam Ahmad bin Hanbal mati apa? 241 Hijrah. Ada orang dia tak nak ambil lah Imam Ahmad bin Hanbal, Imam apa-apa ni semua tak nak. Dia nak ambil Bukhari Muslim saja. Bang. Bila ambil semata-mata tuan-tuan, ambil hadis dia, dia bercanggah nanti. Kita jadi masalah, contohnya, ada di kalangan kita. Ambil hadis wuduk, wuduk saja ada macam-macam pendapat. Ada pendapat macam-macam. Ada ambil wuduk, basuh kepala semua. Ada basuh macam ni saja pendapat. Kita nak ambil yang mana? Sebab tu kita kena dalam mazhab, kita tak. Kita bukan macam ustaz hebat-hebat. Kita follower macam ni lah. Semua kena tahu hadis ni. Kena tahu semua, kena tahu. Matan, kalau semua tahu hadis matan, semua jadi ustaz lah. Tuan-tuan hafal semua ke? Cukuplah kita mengaji, betul tak? Cukuplah mengaji, saya tahu. Syafi'i kata macam ni. Nak ambil wuduk macam tu saja.
Tuan-tuan kena ingat, ada orang dia kata kita ambil wuduk ikut mazhab. Ikut tak payah mazhab. Kalau tak payah mazhab macam-macam tu. Ada macam ni, ada yang basuh kepala. Jadi macam mana? Bila tak ni, ada hadis kata bersentuh lelaki perempuan tak batal. Ada bersentuh batal. Kita pegang macam mana? Kita Imam Syafi'i kita ambil. Sebab kita orang biasa lah. Bila Imam Syafi'i, maka kita ambil wuduk macam Imam Syafi'i. Kan betul tak? Ambil asah. Bersentuh lelaki perempuan batal tak? Imam Syafi'i. Batal. Kita pergi Mekah ada masalah. Sebab nanti bersentuh batal. Macam mana? Kita tukar kepada Imam Abu Hanifah. Betul tak? Tapi nak tukar, kita kena faham. Nak tukar Imam Abu Hanifah, kita juga wuduk macam Imam Ahmad bin Hanbal. Betul tak? Ini kita ambil Imam Syafi'i. Tapi bila bersentuh, ambil Imam Abu Hanifah. Tak boleh bang. Sebab tu kita kena faham. Ambil macam Imam Abu Hanifah. Macam mana? Basuhkan kepala. Kemudian bersentuh tanpa syahwat tak batal. Baru boleh ikut. Ni kita ambil wuduk Imam Syafi'i. Tiba-tiba tukar. Jangan bang, tu kena mengaji. Ni ada orang tak mau. Kita ambil saya Bukhari Muslim saja. Bang tengok. Bukhari dia berguru dengan Imam Ahmad bin Hanbal. Imam Ahmad bin Hanbal berguru dengan siapa? Imam Syafi'i. Muhammad Idris Al-Syafi'i. Mati 204 Hijrah. Imam Syafi'i guru dia siapa? Sebelum dia berguru dengan Imam Malik bin Anas. Imam Malik. Gurunya nama Imam Sufyan Uyainah. Bila berguru dengan Sufyan Uyainah, ni guru Imam Syafi'i sini. Ni tok guru kata apa? Wahai Syafi'i, aku nak ajar dekat kamu apa ilmu yang aku ada. Semua kamu ada. Kamu hebat pada aku. Sudahlah Syafi'i, jangan mengaji dengan aku. Pergi mengaji dengan Imam Malik bin Anas. Tengok tok guru dulu. Ni, sudahlah mengaji dengan aku. Mengaji sana pula. Tengok tok guru dulu. Tok guru sekarang, jangan mengaji dengan Ustaz Abdullah Khairi tu. Dia tu kulit ya. Mengaji dengan aku ni, aku isi semua. Tok guru sekarang. Kalau isi semua tak ada kulit, tahu pada? Tai. Dia mesti ada kulit, tuan-tuan, baru ada isi elok, betul tak? Kulit mau kemas, kulit mau elok. Kalau kulit elok apa dia? Buah durian. Pegang, hup. Nak pukul. Wow, muka merah. Naik orang merah. Wow, Musang King. Kulit mau hebat, isi mau hebat. Tak ada orang kata apa, duk peleceh ustaz-ustaz. Tak payah bang. Jangan bergaduh bang, buat khilaf-khilaf ni, sudah. Daripada dulu je, tuan-tuan tahu tak dulu, zaman tahun 50-an. Bab orang muda, orang tua tak? Ada pengaruh orang muda, orang tua. Dulu-dulu. Ni nak balik-balik, nak memecahkan kita. Kita ni tuan-tuan nama sama. Kenapa kita duduk bergaduh buat khilaf ni? Allah, ada orang tuan-tuan sanggup tak datang semayang subuh. Kerana apa? Kerana kita buat semayang subuh, baca kunut, betul tak? Ada orang tak datang tu. Saya nak bagi tahu, tempat saya ada orang tak datang. Kami baca kunut. Saya kata kenapa tak datang? Tu bid'ah. Bid'ah ni sesat. Bab ni khilaf ya. Sanggup tak datang berjamaah. Sedangkan berjamaah tu wajib bagi dia. Tapi kerana baca kunut saja, dia sanggup tak datang. Ada orang macam ni. Sebab tu tuan-tuan, tak usahlah. Hang nak baca kunut, tak nak baca kunut, entah. Kita duduk ni. Kita pakai elok-elok. Bagi faham. Sebab tu kena mengaji ni untuk faham. Jangan nak bergaduh. Ni lagi mengaji nak bergaduh. Duh. Pergi mengaji dengan Imam Malik. Aku tak boleh ajar dah. Sudahlah, wahai Syafi'i. Syafi'i pergi. Sampai Madinah, jumpa Gubernur Madinah. Wahai tuan, boleh tak bawa saya jumpa dengan Imam Malik? Ni, Gubernur kata apa? Nak bawa jumpa Imam Malik, aku tak berani. Aku boleh bawa dekat kamu Jabal Uhud depan mata. Tapi Imam Malik, aku tak berani. Tu dia. Takut dengan ulama. Pemerintah masa tu takut dengan ulama. Pemerintah sekarang takut tak? Ustaz lantang sikit, pulau ketam bang. Pulau ketamu. Macam ustaz tu ustaz ke? Ustaz eh? Sama dengan saya. Cikgu pulau ketam lah pada muka dia. Pulau ketam tuan-tuan. Tuan-tuan pernah pergi tak pulau ketam? Naik bot sejam. Tu nampak pun. Saya hari pertama satu Ramadan naik pulau ketam. Kena posting 24 jam. Tum, tum. Nampak bini. Anak, anak nampak. Sampai-sampai tengok-tengok. Ya Allah. Chinese semua. Masuk kelas, lau serah, wapu citao. Betul tak? Wapu citao tau maksud apa? Aku tak tahu. Wapu citao lah. Semua lena. Nak mengajar macam mana? Aku tulis lah, tulis. Semua lena. Lena semua. Masa tu lah pengarah datang nak cek. Dia tahu ni ustaz ajar apa ni? Ajar apa semua lena? Nak lena mampus bih.
Tak mau dengar tuan-tuan. Allah tuan-tuan. Tapi alhamdulillah, kena tu tukar pula ketam. Ulama dulu digeruni oleh pemerintah. Aku tak berani. Nak pergi jumpa Imam Malik tak berani. Kalau bawa Jabal Uhud aku berani. Boleh bawa dia kata. Tapi nak jumpa Imam Malik aku takut. Tengok ulama dulu. Ulama sekarang? Tak ada, dia orang buat ikut suka ya. Ini akhir zaman tuan-tuan. Sebab sama-sama kita duk bergaduh. Babak khilaf ni. Sedangkan pokok tu kita tak nampak. Ha pergi sendiri. Maka Imam Syafi'i pergi. Sampai-sampai ketuk pintu. Tok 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 tok. Keluar pembantu. Ni siapa ni? Tak kenal Imam Syafi'i. Aku Muhammad bin Idris. Imam Syafi'i. Sekejap. Ada apa? Nak jumpa Imam Malik. Pembantu ni masuk. Wahai Imam Malik, di keluar sana ada Muhammad bin Idris Syafi'i. Nak jumpa kamu. Dia nak belajar ilmu dengan kamu. Apa kata Imam Malik? Malik bin Anas. Imam Malik. Bagi tahu dekat Syafi'i. Nak belajar ilmu dengan aku. Hafal kitab aku. Al-Muwatta'. Al-Muwatta' ni pada Wata'ah. Iaitu mengumpulkan semua apa nama pendapat-pendapat ulama' ni. Lalu dikumpulkan Al-Muwatta' nak baca Mu'minin. Al-Muwatta' ni. Suruh dia hafal dulu. Baru jumpa aku. Pembantu keluar. Wahai Syafi'i. Imam Malik kata nak jumpa belajar dengan dia. Hafal dulu Al-Muwatta'. Apa kata Imam Syafi'i? Bagi tahu dekat Imam Malik Al-Muwatta ni dalam kepala otak dia semua dalam ni. Tuan-tuan ni pengikut Imam Syafi'i betul tak? Ni saya mengajar bawa buku. Tuan-tuan apa pun tak bawa semua. Ni kalau tanya mana ustaz apa? Tuan-tuan lebih hebat daripada Imam Syafi'i tuan-tuan. Tengok. Ni bagi tahu ni, semua dalam ni. Ya, tuan-tuan. Al-Muwatta tu dalam kepala ada orang hina Imam Syafi'i. Apa mendapat Imam Syafi'i ni buat gelak-gelak ah. Bilang, bila tok guru tak hormat ni. Ni pelajar-pelajar ni duk tak hormat kita-kita ni. Bila tok guru tak hormat, apa mendapat Imam Syafi'i duk gelak ni. Alah. Saya rasa tersentuh. Bila tok guru tak hormat ni. Alah, yang kita ni hadis pun tak hafal. Apa duk ambil Imam Syafi'i? Syafi'i nak. Hang hafal hadis pun tidak. Bawah ni duk hina pula. Imam Syafi'i tuan-tuan pergi Mesir. Ni, dia ada kubur. Kubur dia dibuat masjid. Ada kubah di atas tu. Kubah di atas tu ada kapal. Saya pergi tanya, kenapa di atas kubah Imam Syafi'i ada kapal? Rupanya penjaga tu kata, semasa pemerintahan tuan-tuan, ada seorang khalifah hormat Imam Syafi'i. Dia buat kapal di atas kubah tu. Kerana apa? Kapal itu berlayar. Di bawahnya jasad Imam Syafi'i. Imam Syafi'i seperti mana lautan ilmunya. Ilmu dia macam lautan. Ni, kita duk hina Imam Syafi'i. Allahu Akbar. Imam Ahmad bin Hanbal. Hanbal menghafal 1,000,000 hadis. Imam Ahmad bin Hanbal. Yang disebut muhaddisin. Ni Imam Syafi'i disebut apa? Nasrus sunnah. Orang yang mengamalkan sunnah. Ada orang hina tuan. Kutuk buat. Jangan-jangan. Kita yang duduk mengaji ni. Lagi berguru lagi lah. Tawaduk kita. Ni Imam Syafi'i berguru dengan Malik bin Anas. Malik bin Anas berguru dengan siapa? Dengan Abu Sunan. Abu Sunan berguru dengan apa? Al-Akhraj. Al-Akhraj berguru dengan siapa? Dengan Bukhari. Apa Allah? Abu Hurairah radhiyallahu an. Abu Hurairah berguru dengan siapa? Dengan Nabi SAW. Cuba tengok. Sebab tu tuan-tuan yang dikasihi dan dirahmati Allah ni, tuan-tuan datang majlis ilmu, lagi mengaji tuan-tuan, lagi tawaduk kita. Ni saya pergi Mesir, tuan-tuan mengaji kitab apa nama kitab tu? Allahumma salli Muhammad. Asbahu wan Nadair. Siapa mengaji tahu kitab tu? Kitab bab usul fiqh. Asbahu. Allah mengaji dengan tok guru tu mata sepet dah ni, mata. Buta sebelah. Kita baca ni, dia letak lah, tak payah, macam ingat semua. Orang Arab tuan-tuan, jangan hina orang Arab. Orang Arab ingatan cukup kuat. Ni, kita baca. Ni, baca ni. Ada orang baca pun Arab tak betul, dia rasa hebat dah. Baca ni, Arab ni tuan-tuan, ingatan dia. Ni, Imam Syafi'i umur 7 tahun hafal Quran. Kita ada hafal Quran sini. Umur 40 hafal Quran, hebat lah. Hafal juzuk amma pun tak ingat. Sebab tu tuan-tuan yang dikasihi dan rahmati Allah, datanglah program ilmu, lagi mengaji, lagi tawaduk kita. Dan alhamdulillah tuan-tuan, jangan lupa saya kata tadi, tanda hebat kita, kita berdoa masa senang.
Ya Allah, aku senang duit banyak, Ya Allah. Aku nak infak, Ya Allah. Ya Allah, ampun dosaku, Ya Allah. Doa masa senang. Bukan senang orang yang nak doa masa senang. Dan Alhamdulillah, ni tuan-tuan duduk ni, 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 ni. Tuan-tuan, kalau nak ikut lapang, tak lapang tu. Tapi duduk juga dengan ceramah. Duduk melisah nak balik. Ni, dengar ceramah ni. Orang yang boleh duduk ni, tuan-tuan, bukan senang tu. Bukan senang. Tapi orang yang boleh duduk, memang hati dia kentak. Dia akan lawan ni. Nak ceramah bukan senang, tuan-tuan. Ni, kena prepare ni, baca ni. No, no. Ibnu Hajar Al-Asqalani ni. Ni, ni pendapat dia macam-macam ni, Ibnu Hajar. Ibnu Hajar dia ada dua, tuan-tuan. Pertama, Ibnu Hajar Al-Haytami. Satu lagi, Ibnu Hajar Al-Asqalani. Ibnu Hajar Al-Haytami ni bab fiqah. Dia akan clash, tuan-tuan. Imam Syafi'i ni, dia clash. Satu dengan Syekh Ramli, dengan Ibnu Hajar Al-Haytami. Pendapat ini berbeza. Tapi mereka saling menghormat di antara satu sama lain. Sebab tu kalaulah ada di kalangan kita mengaji dengan Tok Guru, kalau pendapat berbeza, kita jangan bergaduh. Nah, ni pendapat dia. Kalau betul dengan ni, tak apa. Kita boleh ikut. Tapi jangan kita bergaduh. Ni ada di kalangan kita duk hina Tok Guru. Itu tak syok. Ah, boy. Datang-datang. Tuan-tuan tengok. Dulu Sudais. Tak ada Sudais? Sudais tu bukan orang Bandar Baru. Sudais tu Imam Masjid Mekah. Yang baca Alhamdulillah Ya Rabbil Alamin. Dia baca sedap lagi lah. Tapi sengau-sengau sikit. Dia datang ke Kuala Lumpur. Semua orang duduk tunggu. Dia ni tuan-tuan, mazhab Imam Malik. Betul tak? Imam Malik. Tahu dah, Imam Hanafi. Semua tunggu. Hanafi tak baca Bismillah. Di Mekah dia tak baca. Kita di sini, mazhab Imam Syafi'i. Semua tengok. Dia baca tak baca? Tengok-tengok. Allahu Akbar. Tiba-tiba dia baca rakaat pertama. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Semua duduk belakang. Ha, baca Fatihah. Tu, Imam Mekah datang Malaysia baca Fatihah. Baca bismillah. Kemudian surah dia baca bismillah. Rakaat kedua dia naik. Allahu akbar. Dia baca pelan. Bismillah. Alhamdulillah rabbil alamin. Orang tengok. Rakaat kedua tak baca bismillah. Menunjukkan apa? Baca bismillah pun boleh, tak baca pun boleh. Kita jangan bergaduh. Tapi ada di kalangan kita mengaji dekat Jordan, balik-balik terus nak tunjuk. Allahu akbar, tak baca bismillah terus. Lepas tu ceramah. Baca bismillah apa? Bidah. Nabi tak buat ni. Pening nak kita. Allah kita ni, Allah dah baca dah. Ya Allah, sudah amalah. Oh, selawat-selawat ni. Mana boleh? Ni bidah. Nabi tak pernah buat. Ni tahlil-tahlil ni nak buat apa? Ni bidah kan? Semua bidah. Allah, habis lah kita. Ni tahlil saya nak tanya. Tahlil tu orang baca apa? Tuan-tuan tahu tak sejarah dia, cerita ni ulang apa? Dulu tuan-tuan tahu tak? Orang ulama' dulu, tahun 50-an, bila mayat ada di atas rumah, tuan-tuan tahu dia orang buat apa? Tak buat apa? Yang ujung sana, yang sana bersembang belaga ayam. Kita ayam kita ni taji mau tajam melok, dia kata masak elok, mayat duduk tengah. Betul, aku baru ni menang tu dah taji panjang duduk sembang. Belah ni sini pula tiga nombor ekor. Eh tadi mayat mati pukul apa? Dia kata pukul dua. Ke bumi pukul apa? Pukul sebelah 2:11 dia kata. Yang ni bersembang pasal nombor ekor. Yang sana pula bersembang pasal dong ketum. Dulu bukan dong ketum, tuan-tuan tahu tak, tahun 50-an. Dulu dia orang tuan-tuan nak kenduri, kami tahu lah, bukan daun ketum. Dia orang akan ambil akar pinang. Siapa orang utara tahu lah, ambil akar pinang, dia ambil akar tu dia rebus. Bila rebus tu, dia minum, pening. Dia macam ni. Dia macam ketum juga tuan-tuan. Orang dulu. Jadi ulama ni datang balik daripada Mekah, Madinah, yang mengaji di sana berpuluh tahun. Ayah saya cerita. Ayah sekarang, umur sekarang 80. Daripada bersembang ikut ustaz dia pun ila hadrati Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ila arwahi abaihi wa ikhwanihi minan nabiyyin wal mursalin salawatullah wassalamu alaihim wa alaihim ajma'in wa ila khususil ruh, dia sebut nama syaulillah lahumul fatihah. Bila fatihah aja orang yang belaga ayam faham tak? Fatihah, al-fatihah, belaga ayam faham tak? Tuan-tuan faham tak Al-Fatihah masuk apa? Mesti dia. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Terus Alhamdulillah. Yang ni nombor ekor ni. Al-Fatihah. Mesti fahamnya. Bismillahirrahmanirrahim. Yang tu tak nak. Dong ketum.
Bismillahirrahmanirrahim. Semua Fatihah. Lepas Fatihah baca bismillah alhamdulillah. Kemudian bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad kan. Lepas tu 11 kali ataupun 7 kali ataupun 3 kali. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq kan. Kemudian la ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas. Kemudian la ilaha illallah wallahu akbar. Sampailah afdalu zikri fa'lam annahu qala la ilaha illallah la ilaha illallah. Betul tak? Saya nak tanya, zikir tu baca apa? Baca Quran. Tak sampai ada orang kata. Kalau tak sampai, orang yang baca dapat pahala tak? Oi, dapat oi. Oi. Dapat ah. Ada tak tahlil tu selain daripada baca Quran? Ada tak tahlil tu? Oi, kita dah datang. Marilah kita. Ada tak macam tu? Mana ada tahlil macam tu? Semua tahlil ayat Quran, betul tak? Ayat Quran kita baca, dapat pahala tak? Dapat pahala lah. Kalau tak sampai tu bukan bidang kita, semua Allah punya. Yang penting kita baca, dapat pahala. Daripada duduk saja-saja merapu. Sebab tu tuan-tuan, kena faham tuan-tuan situasi yang berlaku di Malaysia ni. Sebab apa kita ada tahlil, sebab apa kita baca ni, lepas apa esok nak hari Jumaat. Kan lepas maghrib baca Yasin, tahulah kenapa. Kalau tak baca Yasin tuan-tuan, orang Melayu kita tak baca Quran. Tak baca bang. Tu yang ulama-ulama ni Nusantara ni buat malam Jumaat lepas maghrib baca Yasin. Daripada tak baca apa. Kalau tidak kita baca dah. Jadi orang Melayu kita pun, maka kita ambil lah tuan-tuan, Yasin ni kelebihan apa? Nak periksa baca Yasin. Betul tak? Nak mati baca Yasin. Orang yang dekat nak mati baca Yasin. Orang yang nak pergi haji baca Yasin. Oh, semua baca Yasin. Tak apalah daripada tak baca langsung. Boleh tak kalau kita baca yang lain surah Kahfi? Boleh. Tapi orang Melayu ni sebab nak tunjuk kata kelebihan surah Yasin. Kalau tidak tak buat tuan-tuan. Sebab tu kalau kita ni jangan duk gaduh babak khilaf ni. Kalau ada yang ni buat tak tahu, sudah. Oh, dia datang pendapat dia. Tahu. Kami dah lama dah. Buat tak tahu sudah. Sebab apa? Tak mau dah pecah belah lama dah tuan-tuan. Tutu dulu ada kaum muda kaum tua. Tanya pakcik-pakcik kita kan? Dulu ada kaum muda kaum tua, betul tak? Kaum muda dia kaum muda, kaum tua dia kaum tua. Sekarang ni nak datang balik tuan-tuan. Nak memecahkan masyarakat kita ni. Supaya kita bila berpecah tuan-tuan, tuan-tuan ingat tak? Senok Akhranji. Abdul Ghafur, Kiai Abdul Ghafur. Senok Akhranji, nu, di Aceh. Dia ni orang Orientalis Barat. Masuk Islam tuan-tuan, pergi Mekah jadi Kiai Abdul Ghafur. Macam mana dia buat? Dia memecahkan masyarakat Aceh dengan menanamkan propaganda mazhab. Ni motor, ni motor, ni motor. Bergaduh tuan-tuan. Akhirnya Belanda datang. Pup, tawan senang. Ni, dia ni tadi sokong aku. Dia ni, ni. Yang ni tak boleh ni. Dia pecah. Ni sama-sama kita ni. Duduk semayang sekali ni. Dia pecahkan. Okey, ini mazhab ni. Kita bergaduh. Akhirnya Belanda datang. Ni tuan-tuan ingat. Kalaulah kita bergaduh, ni sama-sama kita duduk ni. Ada orang tak nak kunut. Biar. Tak nak kunut, sudah. Kami nak baca lepas semayang, nak zikir. Apa? Kami nak zikir, betul tak? Ni tak boleh, ni bidang. Tuan-tuan, lepas semayang kita buat apa? Zikir ramai-ramai. Ada seorang tuan-tuan ulama daripada ni, Mesir datang. Ramadan baru ni. Tuan-tuan. As-salatu jami'ah rahimakumullah. Kita pun as-salatu la ilah. As-salatu sunnatan tarawih rahimakumullah. Allahumma salli ala. Ni ulama ni tengok. Daripada Mesir. Kita tuan-tuan semayang selawat. Main selawat. Habis-habis saya tanya. Ya Syekh, kif? Macam mana? Kuais. Bagus dia tak? Saya tanya lima dah. Hadha dia kata kuais. Dia kata ijtima' fi kullu. Ni kamu boleh kumpul ramai-ramai selawat kat Nabi. Saya kata hadha bida'ah. Bida'ah saya kata. Dia sebut wallahu yuhibbul muhsinin, dia kata Allah suka benda baik. Ni ulama ni dia kata Allah suka benda baik. Terus kami nak buat tak boleh. Kamu ni datang Malaysia ni boleh duduk lepas sembahyang, boleh zikir ramai-ramai, hebat dia kata. Orang Melayu kita boleh duduk kan. La ilaha illallah. Tapi kita ni masalah orang Melayu ni dia ada niat kau lain. Kalau kata kita buat tahlil afdhalu zikri fa'lam annahu qala la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah, bila 20 imam tu dia jadi masalah. Allah! Dia buat macam tu. Maksud dia apa? Oi, angkat air lah. Bila buat tahlil, kita pun jadi cepat. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Bila 40 imam, Allah! Maksud dia apa? Oi, nasi angkat, oi. Kita pun jadi cepat. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Nanti tengok ayam dah duduk depan. Imam, Allah! Last kali, bunyi.
Zikir lah perlahan-lahan lah. Tuan-tuan, kita zikir kepada Allah, tak sampai mayat kita dapat bala. Betul tak? Zikir, zikir. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Tak sampai kita dapat bala. Bila lagi orang Melayu nak zikir? Bila lagi orang Melayu nak baca Quran? Ada orang kata, ni bid'ah ni kita buat, Nabi tak buat. Benda ni kalau kita buat, kenapa semayang subuh tak buat 4 rakaat? Benda tu baik. Ada orang tanya kita tak? Kan? Kalau lepas semayang ni Nabi tak buat, ni buat ni benda baik. Kenapa subuh tak buat 4 rakaat? Bang, yang tu memang dah ada hadis dah. Tak ada hadis yang mengatakan subuh 4 rakaat. Betul tak? Ada tak? Tak ada. Tapi lepas semayang, ada khilaf. Sebab tu bila khilaf, ada orang nak buat, tak nak buat, tak apa, jangan gaduh. No? Tapi kita ni duk, susah tuan-tuan. Orang Malaysia ni lama dah tuan-tuan, bertolak ansur. Tuan-tuan, Malaysia ni bertolak ansur lama dah. Dulu puak-puak ni tak ada. Tuan-tuan tak percaya pergi Arab Saudi. Tuan-tuan try duduk zikir ni. Tuan-tuan try. Dia ambil tindakan tu, tuan-tuan. Kita tuan-tuan, kita tolak ansur. Ansur sangat tu menyebabkan kita masalah. Sekarang ni puak-puak ni jadi ramai dah, susah. Tetap berderah daripada awal. Jadi tuan-tuan, bukan saya nak bergaduh tuan-tuan. Jadi tuan-tuan yang dikasihi dan dirahmati Allah, panjang pula aku ceramah malam ni. Dalam tak larat, tak larat. Jadi insyaAllah, harap-harap tuan-tuan, ni masjid ni nak buat apa tak? Atau nak tambah apa? Aircon? Aircon lama dah. Tahun lepas aku ceramah aircon, tak bubuh lagi tuan-tuan. Jadi tuan-tuan, tolonglah tuan-tuan bantu tabung tu ada, kita pakai bubuh lah. Seorang RM10 malam ni, kita boleh dapat dekat, kalau ada dekat rasa 700 ada, kita boleh dapat dekat 7,000 insyaAllah. Bubuh lah RM10. Kalau banyak lagi bagus. Jadi, terima kasih banyak-banyak. InsyaAllah ada manfaat kita sebagai tanda kita syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Satu lagi, siapa yang dengar ceramah saya, nak ulang, nak dengar lagi, ada 40 siri ceramah saya dalam tajuk yang berbeza. Dibuat dalam bentuk pen drive. Jadi tuan-tuan boleh dapat di luar sana. Harga dia RM120. Tapi malam ni RM80 lah. Boleh dengar ceramah saya dalam bentuk audio boleh. Gambar pun boleh. Macam-macam tajuk ceramah. Tuan-tuan nak menangis pun ada. Siri-siri saya berada di Mekah pun ada. Banyak tajuk lah. 40 tajuk. Boleh dapatkan dengan harga RM80. RM40 lah dah. RM80. Satu lagi. Buku terbaru saya baru keluar. Tajuk dia Surga Pahang. Surga. Ada ni keluaran yang ketujuh. Siapa nak Surga Pahang. Boleh dapatkan lah dengan harga RM20. Boleh saya sign. Special sign lah. InsyaAllah boleh dapat di luar. Satu lagi, siapa yang sakit lutut, sakit urat dan sebagainya, ada satu gel As-Sofa gel. Harga dia RM80. Ada orang kata, apalah ni, dalam masjid pun berniaga. Tuan-tuan, kalau tak jual, mereka pun buat juga meja. Satu meja RM30,000. Lain kali kata kita, dia orang pun buat juga. Kita, tuan-tuan pergi tengok mahat tapi saya. Orang Selangor lah yang banyak menyumbang. Jadi saya tak mahu dah nak kutip derma. Macam mana? Kita keluarkan produk. Jadi beli produk tu, bantu mahat tapi saya. Macam mana? Kita tak mahu tuan-tuan, orang yang sumbang tu untuk bagi makan budak. Kita buat bangunan. Orang Selangor banyak menyumbang tuan-tuan. Alhamdulillah. 2 tahun lepas saya duduk di sini. Saya dapat collection daripada orang Selangor hampir 8 juta. Orang Selangor, murah sungguh. Siapa sini orang bukan Selangor? Kedekut. Orang Selangor pemurah. 8 juta saya buat mahat tafi saya. Tuan-tuan pergilah tengok. Ada chalet, ada kolam renang, ada gelanggang futsal, ada gelanggang badminton, ada berkuda, ada archery. Pergilah buat program. Dan sekarang ni terbuka, ada kafe terbaru. Kafe 5 star nya. Dalam kampung tuan-tuan, ada jual pizza, ada chicken chop, lamb chop, semua ada. Nak chop apa-apa dah. Tuan-tuan boleh pergi tengok. Semua tu sumbangan orang ramai. Jadi sekarang nak maintain macam mana? Benda dah ada, kita jual produk. Jadi tuan-tuan beli tu, tuan-tuan support 8 orang anak yatim saya bagi makan. 36 orang yang susah. Jadi tuan-tuan boleh bantulah dapatkan buku terbaru RM20, ceramah saya dalam bentuk pen drive, cucuk aja insya-Allah, mesti ada program tu RM80 insya-Allah boleh dapat di luar sana. Terima kasih banyak-banyak Ubi Keledek, Ubi Kayu, tuan-tuan semua. I love you. Kita jumpa lagi. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.